pening untuk setting stroke atau outline supaya ikut saiz apabila diubah, gunalah skill stroke ini. Maka selepas itu, jika anda ingin buat perubahan secara skala, outline tersebut akan mengikut juga perubahan tersebut. Assalamualaikum, hai, nama saya Ismail Ishak. Dalam video kali ini, saya akan sharekan 10 asas Illustrator yang selalu terlepas pandang. Dalam video sebelum ni, saya sharekan untuk Photoshop, tapi untuk kali ini, saya sharekan untuk AI pula. Jadi, ayo kita mulakan. Yang pertama, unit dan nilai dalam canvas. Berbeza dengan unit dalam Photoshop, unit dalam AI ni lebih banyak. Saya akan fokuskan kepada pixel, inci, sentimeter dan milimeter. Jika anda menggunakan pixel, biasanya kita akan design untuk social media seperti untuk Facebook, Instagram dan sebagainya. Manakala penggunaan inci, sentimeter, milimeter adalah saiz unit yang anda perlu buat bagi projek yang perlu kepada pencetakan. Satu perkara yang anda kena faham mengenai AI dan PS, Illustrator dia bekerja berasaskan vektor. Manakala Photoshop, dia bekerja berasaskan raster, iaitu kita boleh katakan dia dalam bentuk pixel. Bagusnya vektor ini, anda tidak perlu spesifik dalam membuat kerja design kepada nisbah satu-satu dengan design yang hasilnya akan dicetak. Ia disebabkan jika anda buat dengan nisbah satu-satu, ia akan menyebabkan performance laptop ataupun komputer anda membebankan. Sebagai contohnya, kalau anda ingin design banner untuk 2x6 kaki, iaitu banner sepanjang tinggi manusia, maka anda boleh design banner tersebut dengan nisbah 1x3 kaki ataupun 12x36 inci. Kemudian anda notakan design ini kepada kedai pencetak bahawa ini adalah nisbah daripada saiz sebenar, iaitu 2x6 kaki. Tips tambahan untuk anda design dalam AI sebelum anda hantar ke kedai pencetak adalah dengan pastikan latar belakang design tersebut lebih besar daripada saiz artboard. Yang kedua adalah artboard. Artboard dalam AI berbeza sedikit dengan artboard yang ada dalam PS. Dalam AI, kita memang akan bekerja dalam lingkungan artboard. Maka bilangan artboard menentukan berapa banyak design yang anda ingin buat dalam satu-satu projek. Dan ini amat sesuai lah untuk design bagi social media, ataupun anda ingin buat satu design tapi dalam beberapa saiz artboard. Contohnya anda ingin buat dalam kertas A4, dalam A5, dalam saiz flyers, banner dan sebagainya. Yang ketiga adalah color mode. Color mode ini memang tidak asing bagi designer dalam menetapkan apakah color mode bagi projek tersebut. Dua color mode yang saya akan tekankan adalah RGB dan CMYK. Penggunaan RGB ini adalah untuk design anda dipostkan ke social media, ataupun saya boleh katakan ia untuk tatapan monitor digital seperti untuk monitor PC, laptop, TV, telefon. Manakala penggunaan CMYK adalah hasil design anda untuk dicetakkan seperti untuk banner, flyers, A4, kertas A4 dan sebagainya. Yang keempat adalah Raster Effect. Okey, Raster Effect ni, atau bolehlah saya katakan ianya adalah resolusi. Penetapan Raster Effect ini adalah bergantung kepada kemampuan PC atau laptop anda. Tidak semestinya anda perlu menetapkan 300 ppi atau dpi untuk hasil desain anda itu dicetak, kerana pastinya bila hasil anda dicetak, ia akan menjadi pixel. Maka tetapkanlah sahaja 72 sebagai minimum resolusi desain anda. Apakah itu ppi dan dpi? PPI dan DPI ini saya tidak akan jelaskan dengan lanjut dalam video ini, tetapi anda boleh baca dalam artikel yang kami buat dalam website sifu.com dan saya akan sertakan dalam link di bawah. Yang kelima adalah bleed. Apa itu bleed dan apa kegunaannya? Okey, bleed ini adalah tanda yang anda perlu tetapkan bagi panduan kepada kedai pencetak, supaya apabila banner atau flyers, cover buku yang anda design dipotong dengan kemas dan cantik, tidak terlalu lebih dan tidak terlalu kurang.
Yang keenam adalah preference. Dalam preference ni, anda pergi ke menu edit dan pada bahagian bawah sekali anda akan jumpa preference. Anda tekan preference, dia ada banyak sangat menu-menu yang anda boleh ubah. Apa yang saya nak fokuskan dalam video kali ini adalah file handling. Jika anda memerlukan masa yang lama untuk design, saya sangat suggest anda tetapkan bilangan auto save recovery ini dengan waktu yang cepat. Cadangan saya adalah dalam lingkungan 2 ke 5 minit, kerana dalam lingkungan 2 ke 5 minit ini adalah masa yang sesuai jika anda membuat design yang sangat lama. Auto save recovery ini sangat membantu anda. Jika anda mempunyai masalah komputer ketika membuat design, maka anda boleh terus pergi ke lokasi auto save recovery ini untuk lihat balik kerja design anda yang paling latest. Dan anda juga boleh tetapkan di mana tempat yang bagus untuk save recover file anda. Yang ketujuh adalah basic tool. Antara tools asas yang saya ingin tekankan ada 4. Yang pertama adalah direct selection tool. Untuk menggunakan direct selection tool, anda boleh tekan pada anchor ataupun handle untuk anda adjust setting pada bahagian tersebut. Yang kedua adalah shape. Yang ketiga adalah type. Pada bahagian type ini, anda perlu memilih font. Cadangan saya adalah untuk anda download font dalam website, bukannya menggunakan font yang ada pada AI. Kerana font yang ada pada AI adalah font yang lama ataupun typical, dan jika anda menggunakan font yang anda download, ia nampak design anda lebih unik daripada biasa. Yang keempat adalah scale stroke. Pening untuk setting stroke atau outline supaya ikut saiz apabila diubah, gunalah scale stroke ini. Tanpa tool ini, jika anda ingin membuat perubahan secara skala, anda akan lihat outline tersebut tidak mengikut pada perubahan yang dibuat dan kekal dengan nilai yang sama. Dengan menggunakan scale stroke, anda tekan 2 kali, dia akan pop up satu window dan klik tanda scale stroke and effect. Maka selepas itu, jika anda ingin buat perubahan secara skala, outline tersebut akan mengikut juga perubahan tersebut. Banyak lagi feature di dalam AI ini, insya-Allah boleh memudahkan dan mempercepatkan lagi kerja desain anda. Yang ke-8 adalah panel. Panel boleh diubah pada bahagian workspace dalam menu window, dan pada menu window ini anda boleh menggunakan workspace yang telah disediakan mengikut kepada projek apa yang anda tengah buat, seperti painting, typography, web dan sebagainya. Dan anda boleh juga custom panel yang anda ingin ada pada bahagian belah kanan ini. Biasanya jika anda awal-awal design, pasti anda akan menggunakan karakter, paragraf, swatches, color dan beberapa pilihan yang kena dengan kerja design anda. Yang ke-9 adalah properties. Panel properties yang ada dalam AI ini akan berubah mengikut kepada tools apa yang anda pilih. Tetapi, jika anda sudah biasa dengan option bar yang ada dalam Photoshop, anda boleh wujudkan juga, iaitu pada bahagian menu window, tekan Ctrl. Yang ke-10 adalah menu window. Saya dah sentuh banyak dalam menu window. Kita boleh adjust workspace, kita boleh adjust panel, boleh munculkan toolbar, boleh munculkan option. Satu je tambahan yang saya nak letak adalah dalam menu window ini, anda boleh tekan new window untuk duplicate window yang sedia ada. Mungkin ini akan membantu anda jika anda ingin spesifik design pada satu artboard sahaja, iaitu anda tetapkan window pertama adalah untuk design banner dan window kedua adalah untuk design sosial media. Sekian sahaja perkongsian saya 10 asas Illustrator yang selalu terlepas pandang. Jika anda nak lagi video perkongsian seperti ini, atau jika anda ada pandangan dan cadangan, boleh sertakan dalam komen di bawah. Like dan share video ini, subscribe channel sifu.com. Kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum, bye bye.